lepas tukar bateri biasanya power window yang auto ni memang akan problem lah. Biasanya kalau sama ada turun tak boleh auto ataupun naik tak boleh auto. Contoh macam ni, naik tak boleh auto, tak boleh. Jadi kita kena reset dia guys. Kita reset dia, tarik lama-lama lebih kurang 5 second, tekan lama-lama dalam 5 second juga. Try lagi. Okay, siap. Semen dah jadi auto balik. Turun pun auto juga. So tu je cara nak reset balik power window auto korang. So kalau video ni bermanfaat, jangan lupa share.